Assalamualaikum murid-murid. Hari ini Cikgu Ziti nak menunjukkan jenis-jenis buah yang berkulit licin dan juga buah yang berkulit kasar. Okey, jom kita tonton dahulu petikan video dari channel Siri pada slide ini. Buah kulit licin, apple, anggur, tembikai, mangga, cherry. Buah kulit kasar, durian, strawberry, durian Belanda, buah naga, rambutan. Ingat lagi tak jenis-jenis buah yang berkulit kasar dan licin itu? Okey, jom kita tonton sekali lagi. Buah kulit licin, apple, anggur, tembikai, mangga, cherry. Buah kulit kasar, durian, strawberry, durian Belanda, buah naga, rambutan. Apa yang perlu awak buat? Lukis kotak dan bahagikan dua. Sebelah kiri, tuliskan buah yang berkulit licin. Manakala sebelah kanan pula, tuliskan buah yang berkulit kasar. Hias kotak yang awak lukis itu cantik-cantik. Boleh? Dah siap, pegang hasil kerja, selfie dan hantar